1, 2, 3. Action. Okay, salam sejahtera semua. Saya Farhan dan saya Ganza lagi sekali. Dan ini owner Moto LC 135 Iskandar, apa khabar? Orang negara Malaysia. So kita berbual dalam bahasa BN kerana ni Moto Malaysia lah. So, kita nak review Moto Malaysia for the first time dalam vlog kita. Ya, betul-betul. And then nah, mungkin dalam masa depan, in the future kan, kita nak kalau kita boleh masuk Malaysia, kita nak review motor-motor yang kat Malaysia, yang tak ada kat Singapura. Yang tak ada kat Singapura. So itulah tujuan kita. Itu sebab kita berbual dengan bahasa BN lah. Tapi tak apa, yang tak tahu bahasa BN, kita ada subtitle. Subtitle. Iskandar, ni motor LC yang paling hot, yang paling common, paling apa ni? Paling ramai orang guna. Paling ramai pengguna dan paling ramai yang dicuri. Yang paling banyak yang dicuri. Pasal apa? Kalau mengikut statistik daripada Vehicle Theft Reduction Council of Malaysia, VTREC, dikatakan pada tahun pada tahun 2019, Yamaha LC sebanyak 756 kes kecurian motor yang menempatkan Yamaha LC 135 sebagai nombor 1 motosikal yang tercuri di Malaysia. Dan kedua, Yamaha 125Z. Y Suku pun pada tangga ke-9. So di Singapura pun ada tau motor LC tau. Ada. Tapi nama dia lain. Supra Bukan, namanya Yamaha Spark. Yamaha Spark. Yamaha Spark. Ya, bentuk dia sama tapi nama dia lain lah. Spark X1R, sikit lebih kurang. Enjin dia pun sama juga. Dia tukar dia punya body sikit. Nama dia tukar dah. So Iskandar, waktu berikan kita tentang motor LC dia, kita akan bagi introduction about it Dipasarkan di Malaysia pada tahun 2006, Yamaha 135 LC adalah sejenis motor kapcai yang berasal daripada Yamaha T135 yang juga dikenali dengan nama lain di negara lain. Model ini lebih popular dan merupakan antara pengangkutan yang lebih mampu di Malaysia. Enjin 135 LC adalah 134cc liquid cool 4-stroke HVAC 1 silinder dengan carburetor yang mempunyai transmisi semi-automatic dengan 4 kelajuan. Yamaha 135 LC sentiasa menjadi pilihan di Malaysia kerana atas sebab gaya yang tidak lapuk, boleh percayaan, prestasi dan harga mampu milik. Okay, so Iskandar, di Malaysia ni, saya tanya, motor LC berapa On the road, bantuan pada kedai below RM10,000 lah. Bawah RM10,000 on the road. Tapi kalau loan, tak kira loan kedai, loan Aeon, loan apa saja loan, boleh pergi sampai RM12,000 lah. RM11,000 lebih sampai RM12,000 lah. Tu on the road lah. Maknanya dia buatkan grant, buatkan road tax, lesen, semua dia buatkan. Kalau togel macam tu je, apa pun tak ada, rasa dalam RM7,000. Flat number tak ada, road tax tak buatkan lagi. Insurans tak buatkan lagi. Tak ada registration. Tak ada registration. Mana motor sebiji je. Boleh. Boleh. Tak boleh bawa kat jalan raya. Tak boleh lah. Bawa masuk kebun. Masuk kebun lah, tak perlu nombor flat apa-apa. Betul. Kenapa Iskandar beli motor LC ni sebenarnya? Is it because LC, it's popular? Tak, sebab LC adalah motor yang tak gunakan kelas tapi dia paling laju. LC. Kalau dia keluarkan 200cc, tak ada kelas pun saya akan beli 200cc. Dia macam gitu. Sebab lagi satu, saya tak suka auto. Auto ada 250 tapi dia auto kan. Saya tak suka auto. Sebab auto dia brek kaki depan belakang semua kat tangan dan kaki kosong. Saya tak biasa lah. Kira-kira operasi dia macam motor biasa. Cuma dia tak kekas, tapi tukar gear dia pakai kaki lah. Tukar gear pakai kaki. So nak, kalau kita terlampau laju, kita boleh drop gear kan. Tapi kalau auto tu, kalau terlampau laju, brek je the only solution untuk reduce speed kan. So bahaya lah. Jadi disebabkan kemudahan ini, itu yang membuatkan motor-motor kapcai ni antara motor-motor yang paling popular di Malaysia ya. Pasal apa? Thailand. Filipina. Pasal apa? Okey. Ini aku berbual dengan Inggeris ya. Okey, because majority of the countries in Southeast Asia like Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam and Cambodia, where the traffic is highly congested. Yeah. Right. These kind of motorbikes are very popular because
it is very easy to operate. Yeah. You don't have to clutch in, clutch out to change yeah. gear, and you can just leave it in gear one, idle. Macam ni macam motor semi auto lah. Sah, semi auto, semi auto. Yes, semi auto. So tu sebab for this bike, this is popular because you don't. It's like a no brainer. Just like me. That's why kalau kita nampak kat tuas checkpoint ya. Selalu betul. Bilek je. And then betul. Lagi kalau kat tuas checkpoint, I mean jam nak masuk Singapore, masuk keluar masuk Singapore kan. Dia punya jam, I mean this kind of bikes, I would rather ride this kind of bikes tau. Pasal relax je, jam, brake, brake, brake. Tak payah nak macam satu tangan lah, instead of dua tangan. Penat tau, satu penat tangan je. Lepas tu nak kena tukar gear. Before we continue, okay, I just want to talk to the viewers out there. Okay guys, Farhan hit this kinds of bike, okay. I'm going to issue him a challenge. 1,000 like to this video, right? 1,000 like to this video, he is going to ride a 1 week cup chai challenge, and not just any cup chai, Honda Wave or something similar. Not the Y-Suku, not the Y15ZR. So I just need you guys to give a 1,000 likes to this video. All right, I'm going to put this here so that he will not edit out that. So you nak edit out. Chai guys. Sebelum ni Iskandar pernah bawa motor selain daripada SC tak? Saya pernah bawa Clutch, saya pernah bawa ni, saya pernah bawa auto. Okey. Jadi bagaimana prestasi motor LC ni berbandingkan dengan motor-motor yang pernah Iskandar bawa sebelum ni? Okey. Dia motor ni dia adalah satu keperluan. Untuk lah. Depends pada tujuan kita bawa. Kalau kita bawa untuk long distance dalam 300 JB KL 300 kilo. So motor ni tak sesuai lah. Better ambil motor yang ada clutch 200cc, 250, 500, more than that lah. Kita just speed. Tapi untuk bandar mana ada jam, ada ya short distance punya motor, LC adalah motor yang paling laju untuk short distance lah. Kita tolak tepi motor auto ke cup chai. Kenapa saya pilih LC berbanding motor auto adalah kerana LC kalau kita tengah speed, untuk reduce speed tu kita boleh drop gear. Kalau motor auto dia just tarik brake. So tarik brake tu sebab saya sendiri ada pengalaman. Tarik brake dia lari jatuh. So bila ada kena benda macam tu, saya dah tak nak buat lagi lah. Oh, kirakan dia skidded lah. Haa, skidded. Sebab ya, bila kita brake saja, dia speed tengah gear 5 kan, 100 plus, then kita just tarik brake, bahaya lah. Sebab dia dulu motor auto tak ada ABS. Betul-betul. Sekarang dah ada. Kebanyakan ada ABS. Yang mana 250, dia orang dah ada ABS. So, dah safety dah tinggi. Cuma personally memang saya belum berani lagi untuk macam tu punya drop speed lah. Okay, satu benda yang common dengan motor cup chai ni kan, adalah bila kita nak drop gear, nak tukar macam kita nak overtake kan. Kita nak overtake. Biasanya kalau motor nak biasa corner, kita drop gear, kita baringnya, kita pra kan, kita pulas kan. Tapi motor cup chai, satu masalahnya pasal compression dia tinggi. Bila kita nak drop gear, dia akan engine brake jerk kuat sangat tau. Jadi adakah LC ni mempunyai masalah yang sama? Dia ada masalah yang sama. Yang mana semua motor cup chai pun akan jerk bila drop gear. Bila speed dah 1.2, dah 1.3, nak drop pergi gear 3, sebab gear 4 adalah max gear. So gear 3 tu max dia pun dia boleh pergi sampai 80. Kalau kita perah nanti bunyi tapi dia sampai 80 ya, dia takkan pergi 90, takkan pergi 100. So daripada 1.3 tu kalau kita drop gear 3, dia akan jauh kan, 50 km/h punya perbezaan. So memang dia akan jerk teruk lah. So kita still kena slow down. Cuma the better part adalah kita boleh drop gear kalau kita nampak ada accident kat depan, ataupun nak tiba-tiba ada kereta nak ulang nak masuk jalan kita kan. So kita nak bantai balik tu, kita tahulah bila kita jerk badan kita akan ke depan, benda tu semua, instead of bila tarik brake dia terus bahaya lah. Dia tak macam motor 200-250, 6 gear kan, ada yang sampai 7 gear kan. Sekarang dari segi maintenance dengan dia punya parts macam mana ni? Nak repair semua murah lah?
maintain, oh okay, bab harga tak ada masalah. Sebab harga ni dia adalah satu benda yang variasi kan. Ada orang kalau dah gaji sampai $10,000, motor sebiji rosak tukar motor sebiji, bukan apa dekat Malaysia tu lah. Dia variasi kan. So untuk saya, saya masih mampu lagi lah untuk betulkan motor ni. Dia punya minyak hitam pun tak mahal kita pak, sebab dia motor kapcai. So dia tak perlukan minyak hitam yang high quality, full synthetic, tak perlu. Pakai full synthetic pun motor ni jalan, pakai semi synthetic pun motor ni jalan. Pakai mineral pun motor ni jalan, pakai minyak masak pun motor ni jalan juga. Betul. So buat, tak percaya. Buat apa untuk kita pakai full synthetic tu, dah maintenance dari segi minyak hitam. Lepas tu petrol. Petrol kalau high end punya motor perlukan 197. So motor ni tak perlu, 95 pun boleh. Kalau ada 93, dulu ada 93, 93 pun boleh masuk. Yeah, actually 88 pun boleh tau sebenarnya motor ni. Pasal dia carburetor. Yes. Dia bukan pakai fuel injection. Betul. Fuel injection dia fuel saving tau. Ni carburetor lah bakal makan lebih minyak kan. Dia makan lebih minyak, tapi kalau dah minyaknya murah, sama je begini. Masalah. Okay, faham. Aku ada seorang kawan, dia pernah ride LC 135 ni pergi dah masuk China tau. Ya betul. Ada orang buat. Memang ada orang buat. Cuma biasalah kalau cuma dia dah ride lah, penat, lepas tu kalau long distance banyak benda nak kena ambil kira lah. Coolant, filter, minyak hitam every 300 400 kilo nak kena tukar ke, 1000 kilo nak kena tukar lagi. Ada macam gitu, tayar nak kena tengok. Tapi ada juga kat utara selatan ni, saya selalu nampak motor LC naik turun naik turun. Memang banyak, memang banyak. Sebab itu je dia mampu untuk pakai. So, tapi macam saya bagi tahu tadi lah, untuk long distance sebenarnya better ambil 250 above. Sebab tayar besar, stable. Kita bawa 1.3, 1.4 pun masih tak goyang. Ini motor 1.3 dah gini lah. Betul. Dah 1.3 dah gini. Lepas tu lori lalu sebelah, bye-bye lah. Tak drop. Kalau tak drop speed lalu sebelah lori lah. Tau-tau tidur, tidur lah bawah. Tu beza-beza dia lah. Motor ni memang tak didesain untuk speed. Speed. Tak didesain untuk speed. Walaupun dekat situ dia tulis apa? 180. Jangan mimpi sampai 18. Jangan mimpi. 1.3 pun dah macam ni. Okay, okay. Cakap pasal speed, kan? Saya tahu ada sebahagian penunggang, dia akan modify motor dia. Sampai dia tukar dia punya sprocket jadi kecil lah. Enjin dia pergi boring kasi besar, dia buat rempit. Boleh motor kapcai boleh sampai 200 km. Boleh, memang boleh. Kilometer per sejam ni apa gila ni. Memang boleh sebab macam kita tahu lah, speed adalah bila mana enjin tu dia more horsepower and then beban yang dia bawa tu lebih ringan. Maka dia akan jadi speed. Sama macam F1. F1 kereta dia kecil, potong angin, horsepower pergi sampai 500, sebab tu dia boleh pergi 300-400 km sejam. Sama je formula dengan motor. So motor ni, engine, kalau cabut engine ni, masuk engine 1000 BMW, basically bukan motor yang buat dia laju, tak, engine yang buat dia laju. Motor ni body dia je. LC ni kalau kita cabut, ambil engine LC masuk dekat wave, dia akan jadi wave 135. Body wave, engine 135. So tak ada masalah sebenarnya dengan speed. Kalau tujuan macam Yamaha, kenapa Yamaha keluarkan 135, diorang dah kaji lah. Okay, dengan engine macam ni, body berat macam ni sesuai lah. Selamat, nak accident susah sikit, tayar kena saiz macam ni, diorang dah kira lah. Kalau awak nak laju boleh pakai 200, nak laju lagi boleh pakai 1000, nak laju lagi boleh naik kereta. Sebab orang Malaysia, orang Southeast Asia lah, diorang hobi dia adalah hobi turun-temurun lah kita panggil. Hobi turun-temurun ni adalah MacGyver. So diorang suka ubah benda tau. Suka, kita memang suka perabot. Tengok kalau kita pergi rumah kampung dulu-dulu cantik tau dia buat. Tapi bila dah ada motor, rumah dah tak boleh nak bikin. Rumah kalau sekarang Malaysia pun beli rumah dah siap. Dah tak boleh nak design sendiri, design dah leceh, kos tinggi. So dia design apa?
dia design lah motor. Budak sekolah sikit dia nak design motor mahal, kos tinggi, dia design basikal. Basikal lajak. Basikal lajak dia. So itu memang nature orang Southeast Asia. Kita memang suka modify. Dah pakai 1000cc pun dia kalau boleh nak bikin sampai 2000cc. Sekadar terangkan pasal modify ya. So kalau dia punya parts ni, modify dia ada tak? Pasang boleh je. Banyak lah kira-kira. Tembok blok, tukar piston, inject, buang ni, buang bakul, buang ni, buang ni, buang ni, buang. Ringan, togil. Togil terus. Kalau boleh, cover pun tak nak pakai. Memang badan je. Boleh. Motor KR selalu, saya selalu nampak motor KR Kawasaki. Bawah dia selalu hilang. Memang sebab nak buang beban. Dia nak lagi laju, saya nak buang beban. Dan berapa lama gunakan motor ni, Iskandar? Motor ni kalau ikut pada tu JTE, dia 2018. So 2 tahun lah? Baru 2 tahun. 2 tahun lebih lah. Ni kali kedua tukar renew rod tie. Renew rod tie. So kirakan dalam masa 2 tahun yang Iskandar pakai motor ni, ada masalah tak? Atau isu-isu? Tak ada, sebab saya jaga motor. Sebab saya nak pakai motor ni lama. Dia senang je, motor baru, jaga motor, tukar minyak hitam, tukar filter. Lepas tu jangan buka enjin. Jangan buka enjin. Ni body engine. Tak pernah buka lagi tau. 2 tahun tak buka. Saya memang haramkan orang buka body ni. Nampak macam baru pun. Memang kita jaga dia. Dia fikirkan pak bawah shelter lah ni. Yes. Pak bawah shelter. Semua Singapore kan. Aku nak tanya, ni benda ni, ni apa ni? Satu motor Malaysia mesti ada tau. Kenapa? Ni kau beli kat online lah. Boleh ada. Dekat bengkel dia jual. Itu untuk apa sebenarnya? Ni untuk letak helmet, letak makanan, apa saja. Sebab kita bila queue dekat checkpoint kita malas nak pakai helmet kan, panas kan. So kita gantung buka, gantung helmet kat sini. In terms of dalam nak taruh letak barang ada box ni, bawah pun ada tempat letak barang Bawah tak ada, LC tak ada. Oh, LC tak ada. LC tak ada. Bawah minyak. Kalau bayi kapcai ada Kapcai, skuter, ada orang ada box bawah. Kapal box. Ini saya tukar untuk tutup supaya dia bakul. Masa beli dia bagi bakul terbukaan. So kita hari-hari travel hujan panas. So dalam ni saya biasa saya letak pasport dulu lah, ulang-alik kan. Pasport, autopass, handphone dah. Apakah memori yang terindah bersama motor ni dan juga motor ni dah bawa pergi mana? Dah pergi travelling ke? Dah pusing satu Malaysia ke? Tak. Motor ni RM26,600 Singapore, Johor. So dia paling lama spend time dekat checkpoint. Itulah memori paling terindah sekali. Setahun dia dekat checkpoint. So tu kita spend time paling banyak dekat checkpoint. Faham. Itulah kalau dia boleh bercakap, rasa dah banyak banyak benda yang kita dah boleh berkongsi. Soalan yang terakhir ni motor kecil kan, habis orang yang dah baru ambil lesen kirakan dia orang boleh beli motor ni Iskandar recommend tak motor ni kepada orang yang baru pas lesen? Tak. Oh kenapa kan? Sebab dia motor paling laju untuk kelas kapcai. So better ambil 100 or 100, 125. Naik sikit-sikit. Jangan terus pergi 135 sebab kelajuan ni dia membunuh. Tak pandai kawal kelajuan, kelajuan akan kawal kita. Dia macam api lah. Kecil, kita bakar kat depan kan. Baik, sedap. Tapi bila dia besar, kita lari, panggil bomba. Itu macam tu. So, sama kat dengan motor. Bila dia slow, sedap. Tapi bila dah laju, ambulans sampai. Dia macam itulah. Saya tak recommend untuk orang yang baru belajar. Tapi kalau untuk orang yang memang dah bawa motor sebelum dapat lesen, silakan. Tapi Zah, dalam orang Singapore punya konteks you recommend motor ni tak? Bagi dalam Singapore punya konteks? Yes. Yes and no. For new riders, yes, this is a very motor yang paling senang nak handle lah. Very easy bike to handle. You just need to be familiarized with the transmission system, the gear changing system. Okay, but for no, because of the gear changing system is not the what we learn in school. Baik. Pasal kita kat sekolah, kita kita belajar motor, kita pakai clutch. Kita tak pakai motor kapcai. Walaupun B2. Ya, saya. B2 pun kita tak pakai motor kapcai. Kita pakai motor yang ada clutch. Itu sebab mungkin dia punya dia perlu masa untuk get adjust lah, adapt. Macam lah saya baru-baru pas motor, saya bawa Vespa yang lama kan. Clutch. Dia kat tangan. Dia kat tangan. Jadi macam
Eh, aku belajar. Habis kaki pula break lain. Jadi mengambil masa untuk adapt lah. Tapi untuk beginners, yes, ambil motor ni is easy for you to learn. Belajar tentang jalan raya, selok-belok jalan raya, selok-belok menjaga motor. Betul. Bila kita dah belajar macam mana nak jaga motor, okay, nak ambil motor besar, ambil lah. Silakan. Betul. Pasal kalau kita tak tahu jaga motor kecil, nak ambil motor besar, jahanam. So, terima kasih Iskandar kerana kongsi pengalaman dengan motor LC ni. Kat Singapore dikenali sebagai apa? Yamaha Spark. Spark ataupun X1R. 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 Ada ini dua lah yang available kat Singapore. Okay guys, if you enjoy this video, don't forget to like and share these videos with your riding kakis, and don't forget to subscribe. And any riders want to review dan bagi us, regardless Singaporean or Malaysian, we love any Malaysians who are stranded in Singapore want to review dan bagi us. Oh yeah. Any if unique bike that is not available in Singapore, like Kawasaki, Ninja 400 all, you want to review us? Please. We love that. We really appeal to you guys out there. And guys, don't forget 1,000 likes. 1,000 likes to this video. And Farhan rasa kapcai for a week. 1 week kapcai challenge to Farhan. Wah. Remember that. Okay, so ini aja untuk vlog kita kami, dan kita akan jumpa in the next one.